manakah mereka? Berikan hamba barang tapawe yang boleh dijadikan bekas minuman. Berikan pada beta. Hai, itulah antaranya dialog-dialog untuk Datuk Maharaja Lela dan semestinya di tempat bersejarah di bumi pasir Salak, Perak, Darul Diduan. Inilah lokasi saya, semestinya parti online. Anda boleh klik di www.tapawebrandmalaysia.com dan saya nak bertukar kepada blog yang baru, iaitu www.tapawetimpower.blogspot.com. Dan semestinya YouTube saya, type saja Tapawe Shamputra Razali. Dan semestinya parti online ini adalah parti yang pertama yang dihasilkan oleh Team Power, semestinya peneraju perniagaan online terulung di Malaysia. Di Pasir Salak Resort, inilah lokasi saya untuk adakan parti secara online. Jumpa saya untuk slot seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye.